sayang sayang me. Ya, seperti kita tahu, sejak gejala-gejala di Fukushima tahun lepas, rakyat di Malaysia disedari bahawa di Gebeng, Kuantan, satu projek Linas, Rare Earth Plant, telah diluluskan oleh kerajaan tanpa rakyat tahu terlebih dahulu. Dan setelah rakyat disedari berkenaan risiko radioaktif, mula-mula di Gebeng, rakyat di Gebeng telah sampaikan kepada kerajaan bahawa mereka tidak mahu kilang tersebut terletak di Gebeng. Rakyat kerajaan tidak hirau dengan desakan rakyat. Rakyat di Kuantan telah sampaikan mesej yang sama. Jadi pada hari ini, satu perhimpunan himpun hijau sedang berlangsung di Kuantan. Dan kami di sini rasa isu ini bukan isu lokal. Isu ini harus disedari dan disokongi rakyat jelata di Malaysia. Maka pada hari ini di Kuala Lumpur, di Pulau Pinang, di Ipoh, di Kota Kinabalu dan di Kuching, rakyat berhimpun sama begini untuk sampaikan satu mesej kepada kerajaan Malaysia. Ini negara kita, ini negara kami. Kita asyik dengar rakyat diutamakan. Dengar hari ini, rakyat sampaikan mesej. Kita tidak mahu Linas di sini. Kita tidak pentingkan keuntungan. Kita pentingkan hidup rakyat selesa dan selamat daripada gejala radioactive exposure. Maka apa yang dilihatkan pada hari ini,
rakyat berhimpun untuk sampaikan satu mesej kepada kerajaan Najib. Cakap tak serupa bikin, tak elok. Kalau kata rakyat diutamakan, hentikan Linas. Jika tiada apa-apa tindakan daripada kerajaan, ya, apa tindakan seterusnya? Ya, ini adalah satu keputusan tidak boleh hanya dibuat oleh saya. Ada satu jawatan kuasa sekarang ditubuhkan untuk membawa isu ini ke satu Malaysia. Maka kita akan bermesyuarat dalam masa terdekat ni dan kita akan berbincang berbagai alternatif. Antara lain, janganlah terkejut setiap hari Jumaat lepas sembahyang Jumaat kita akan melihat perhimpunan sebegini di merata tempat. Jangan terkejut kalau setiap minggu hari Jumaat ada protes di depan duta Australia. Itu cuma dua contohlah. Buat masa sekarang saya tak nak berspekulasi, tetapi semestinya sekiranya kerajaan masih lagi tidak menghiraukan kehendak rakyat, kita akan bertindak selanjutnya. Ini saya nampak kita yang cadang, rakyat yang majukan. Jadi bukan dianjurkan siapa-siapa, rakyat yang anjurkan. Perhatikan, ini tak ada leader, ya. Cuma ada cadangan buat di sini, rakyat datang dengan rela. Kita tak ada bagi nasi bungkus, kita tak ada bagi duit sagu hati, kita tak ada bagi pengangkutan. Rakyat datang dengan rela untuk membela negara.